Sudir, drive kayak dikit saya. Tang nonton saya. Drive kayak dikit nang. Angku kelok kan? Tang dikit saya. Darah kayak, blok rok ya. Nunggu channel lo di mana beli? Ah, skutika kena. Mia mau yang saya, kini mau yang saya tipen dia calon cawar cawar cawar. Wait wait, jalu. Ini kayak. Bagus tau. Hah? Bagus tau. Kau keren. Pas liter sih yang dia bergelau gay murah bari kalau murah bari peko aleng da rawat bodak ketemu ketemu bang bari kamu suruh naik gitu. Ripong gay yang oh subur jeng bandot tu lagi ya, yang oh ya, yang oh ya. Oh ya, kau ni apa? Just kau, tapi bolong ni sistem tak kene. Bolong tu pun. Okay, oh lagi ya, charger ya. NH108. Orang file ni mana ni? Sudir jangan aja sudir. Esok kaham kay. Orang mana dah? Angkut sia. Kuno restriction di sana tong. Jadi orang file yang ke forest ni, borong borong sana itu rob. Hari jatuh si forest area yang macam apa? Area. Kuno ati kerennya bela. Jo, kay. Mau kami cari gori nak layu. Mau apa nak layu? Mau apa file lagi ni? Iko. Jadi bisa bolong kutu karan cawut eh. Iko orang file ni tap bike park kelang ni. Jadi orang bike park kelang ke? Satu. Nih, tak lagi nih. Jangan-jangan, dari dokter lejak. Aram nangsek ya? Aku nanti berkirin-kirin sama aram nangsek ya? Tepuk? Eh, mohon jangan mau apa-apa ini lagi ya? Pulen baik park kejap-kejap. Kira-kira sih, jangan lupa manggal, lihat dong lagi. Tepadap, tepadap, tepadap. Malum lah. Nai. This side. Oh, bagi tanca. Nai, nai nak sok demo. Kamu nak beli? Nai nak sok lagi. Anu, dah nak. Nai sok kan sih deh. Guidance. Tunggu deh, yang video kena beli. Tengok nak sok. Wah, macam tu lah. Macam tu ko. Kira lihat ay, kira lihat ay, kaji kain sama kata kay, jaga jaga boh suri kija, jaga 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 jaga. Papri, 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 papri. Besuk, istirahat kalau kayak besuk apa ya? Nanti, kamera aku tiksi kayak oleh kusuk lo. Jadi kan? Ha, ikut tam sini boh, tam sama. Ikut bin kido sebeli kau cewa ikut tam sini boh. Enggak sih. Rencu, rencu, enggak jom lah yo. Enggak, nara buji sih deh. Mau rencu berencu, tapi enggak jom. Amo, nara buji, kunci anak kerja. Yang ini yang itu. Angkat tamu ketal mana jahin tu? Iko, biri-biri sih kalau jom mulai berong marno. Oh nanti trip, hebat piknik,
bolong bolong jaga sini ya. Oh rong tani kah masuk betir kok bokro ke parir betar cerita kah jaga mle. Jaga cengcus kelim ini mistake kan kah? Kau ngeri bolong mangsi. Enggak tang lagi kiri. Balik tanda. Oro, bui tu kau fayo. Sakan itu tifini aja, mana ni nai? Mana orang ni tifinya, orang ni hati tifio. Yang kau sebut cuma tak ketiran mazura. Kau kaya sih, boh beri baru kau tu pokok kelang tengah. Baru kau tu ya scarf, scarf dah kau mesti nyawa. Scarf, rom sih sekarang boh paham sih nang, tiga. Esok susah. Jok kau sih hanya kelajak. Jadi ukurlah tu nampak dunia orang tu semenu angsi ukurlah. Kup jaga sih terus aja kah. Tak bisa. Bos kang tang nanti nih. Mohon pada jorok sekarang nih. Baik tu dah sudah. Tengok. Nerok fikir. Kau cari korea light drop. Oh point itu tak boleh kerja. Orang sekarang jangan kau kiri. Tam sekarang tu je. Kau nak? Yang ni mana? Jadi kita light drop apa pengawasan, tolak leh angkut lengkap. Doa orang kedua, nanti kita cukup kemana? Nong mau beri nong kata sih nong kau agam expert na. Nong nak nong cukup kemana? Nong yang hasil kita tangan cuci. Om ya kau, ikut kena yang lengkap. Eh, ulang kau. Si kiri yang sama pun ulang. Polis kasih gelang mulai. Polis ni ni, left side ni. Polis kasih gelang payo. Kau ini jalan di mana tangan sih? Helmet bukri, kau bukri. Dari Hindi. Mohon bari deh, kamu sudir. Mohon bari, okay. Beri. Ayah. Baru bersih hard working ni tu, yang bersih. Masuk wah koro, aro pochista hati bista wah tu mai. Aro pochista hati bista kan na? Kau jarak mana sudah? Faksa he no? Pochista kan? Sekarang tahun ni. Kita tiket telang na kombi aku. Amo leg press, squat plus biceps, tiga exercise semua ya puri. Nde, amo bor murah mela. Aikan nanti berasa rokok, mau tanya tunggu rokok. Emono dah angko, bor mau kunjung datang mana? Hari kotor. Oh, hari kotor. Mana hari kotor kok kita mau? Hapung kotor bagai rokok, hapung sakawa mahadev kakai masau. Engkau bagai hari kotor ni jaga dah. I respect all the mutai. Tam kejak tok kui. Mana rokok tok? Engko. Kiri, jangan otak. Orang jadi top. Omai rongsak hangai, borok kedai kena. Kamu kedai mood dia jadi kena. Engko doni niat hari ni lah. Iya, kalau kebun ini hidup sihat. Oh, angkai ni niat hari tu saya kena ni. Wahsin orang masuk top wajah wujud ibu. Balung manis sila ke ni baru. Nunggu jalan sikit, buka sahut dia kena. Kesan pokok. Orang boleh ni boyfriend. Tam kerja ikut kitab. Tak biak kelasin ay. Ikut cibuk. Cibuk masa pura birlang ha. Biak biak kong duja bela kerja birlang abo. Esok mar. Kelas, engkau sekolah dosen sih minggu. Engkau sar dosen kau bos sekolah fikir. Belat kedal lango te cuarang botol satu di view. Cuarang neng ya rara abo. Engkau cover siapa lagi balik ni nengo. Kau bersilai tak salah? Kau ni ngetap apa? Nih ngetap mana? Nampak mana? Abah beri kau bini ya kau nasi jek tu, kedo sijak.
Hei, tam dosa kirap kudle. Alas to tonyero kirwal. Halo menai. Ni nara beti-beti engko asta. Do do problem nasri mak kan do. Tong na. Ni tam. Magana zat tong de. Magana di mie. Magana di mie. No no ni nara tam sa. Tan na matam. Eh, phone tambah susah ni, agak tambah salah. Susah failure? Mungkin nak tak phone kiri, jiwan culu Subscribe, subscribe kira ni mana? Khair di tu. SKD Hazamara. Eh, kakak. Pasti kira mesti cek tu. Oi. 100 like ya, boleh? Ane 100 nak kaya kau. Kaya kau na? Kau na struggle kaya jom.